Hi everyone. So sekarang ni kita orang tengah break for like 30 minutes after kena bantai dengan Sir tadi. Aku tak terkejut pun yang kita orang kena bantai sebenarnya. Sebab entahlah minggu ni bertubi-tubi sebenarnya. Aku tak tahu muka aku nampak ke tak. Aku pun tak tahu aku nampak ke tak. Nampak. Mesti tanya, orang belajar RPG kat mana? Kat mana? Tapi tadi kita pergi tak ada tanda exhibit kan? Saya ingin mengatakan sesuatu. Saya hari ni baru belajar bahawa saya tak pandai cakap bahasa Melayu. Yeah, wait, lah. Your slang is so English based. Ingat kan tak ada. Sebab kita akan baca juga kan? Kita baca juga. Polis report dalam sistem tapi fakta kes tak ada dalam sistem. Mana? Saya rasa nak masuk law school. Tak payah lah, mimpi lah nak masuk law school lah kalau hati tak kental lah. Tak hental dimaki, tak kental orang tidur. Orang pilih ni kerja gila je. Kita kerja gila je. Ada tadi budak Pak Wan aku. Yang sekali 3A klinik dengan aku. Dia budak Vita, script writing. Kau kalau dia budak Vita, tu bapak-bapak hagi ya. Tapi ya nak masuk sini ikut ya. Aku ni sekali lagi nyawa-nyawa ikan, nasib baik dah sampai 47. Okay, kalau diberi pilihan, nak ke tak sebenarnya? Masih nak kan? Tipu lah. Tak. Memang suka torcer diri. You minat suka benda yang tak suka you. Aku tak tahu. You tak orang kalau nak masuk lah. Masuklah, try. Try lah, rasa sendiri kan. Adi Asa tahu ni apa? Tak ada. Alah. So kami belikan kereta untuk Sir. Alah. So nak jenama apa? That is an A for effort, bro. A plus. Yeah. Sorry, sir. Okay. Soalan boleh ke tanya? Sis, apa khabar? Hari pagi sebelum kejadian. Tak, saya nak ada satu benda je. Awak study ke tak lagi ni? Malas lah. Saya tahu, dia ni seorang yang gifted. Next. Amin. Sis, dah breakfast ke? Dah, alhamdulillah. Alamak, tak sempat nak rakam gambar awak punya makanan. Terima kasih. Saya masih berjenak. Mana tahu lepas ni tak perlulah masak lagi kan sebab dah ada suami je. Di pagi-pagi. Pagi-pagi hari kita kena mencari karya diri kita dengan, yelah, dulu-dulu. Dulu-dulu. Tengah rekod ni, dia lembut lah. Eh, benci betul. Mana dia? Oh, aku tak tahu dia rekod sebenarnya. Ini. Introvert lah. Tadi siapa introvert, dia angkat tangan. Yay! Evidence to test, well done! Evidence? Mantap! Mantap! Dibuang! By the way, kira burn lah kan? 30% ni kira burn ni lah. Sudahlah kau. Jangan gerak ni. Abang tengok convocation kawan dia. My best friend, okay. But the initial plan is for you to go there, right? Yeah, the initial plan nak pergi sana. Tapi kita ada kelas, so tak jadi dah nak pergi. Tapi sekarang ni kelas cancel. Lepas tu kelas yang ada habis awal. So sekarang kita geram. Kita geram sebab kita tak sempat pergi. Sebab tak kita dah bersiap cantik-cantik dah pergi dah. Betul. Fakulti Sains tu. Tengok ni. Saintis kat sana. Yeah. So hari ni jadual sangatlah tak ramah. Sebab tiba-tiba ada dua kelas ada. And kita orang dekat besar gila. Habis kelas pukul 9, tapi kelas nanti pukul 8 malam. Wei, kau makan apa wei? BBQ lah. Hopefully kawan aku rasa kelakar. Tak kelakar gila, hamba gila. Dia kata muffin tu BBQ. Next episode ni patut Chapman cari jodoh untuk yang sabar. Yang ada tengah COVID, nanti tunggu dia orang. Cerita dia macam ni, dia orang dua ni, mana saya seorang? Dia orang je dalam firm ni yang still survive. So macam mengajar manager je cakap, okay, takpelah kita tunggu depan. Hai Najah, apa-apa kat kelas saya, awak? Hai, saya kena ambil barang Mira sebab dia kan COVID. So dia tak datang kelas, so saya akan ambil barang dia untuk bawa balik. Okay. Rasanya, dia ada database ni. Oh.
Okay. Kita orang set up dulu lah, sir. Okay. Alright, thank you. Okay. Alright, sir. Nikmat besar tu, korek hidup. Alright. Kemudian kita ada Lim Po Chu. Dia kata, a plaintiff can be awarded for loss of activities even if he never regain consciousness. So for the Hello everyone. So sekarang dah pukul 7:40, which hari ni hari Khamis, and kita orang dah lepas lecture CTA dengan Sir Ash. So sekarang ni sekata kita orang boleh solat, and then bazunya tu nak lepak dengan kita orang. Hari ni muka-muka orang dah semayang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tadi, inilah dia, section inilah dia buatkan benda ini jadi. Aduh, aku ni asyik terlepas lah. How to be fast lah? Nak macam TV, tak boleh. Eh, toyol. Eh, baca-baca dah sikit eh. Hani, Hani kata esok test dia nak bawa toyol. Dia nak bawa toyol. What do you feel about our civil test tomorrow? Tak ada. Saya okay. Kita yang buat dia. Ni kau ni lah. Kita cakap tak ada, tak ada. Cik, cik, awak rasa apa cik? Sakit COVID ni, besok dia nak ambil test ke? Haa. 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 Dah settle dah katnya. Ah, Mei. Eh, macam mana perasaan sebelum hearing? Nervous. Padahal belum hearing lagi. Minggu depan. Tapi nervous. So, welcome. Sekarang kita inward court for Farabi. This is it. Yeah. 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 Hello, everyone. Takutlah kau sentuh. Takutlah kau sentuh. Saya telah bersalah atas kemudian hati saya. Alamak. Drinking coffee. We have frappuccino with premium cappuccino. Diana ada. Actually kan dalam video ni Diana ada. Jarang cakap. Kita orang tak datang hari ni. Guys, we are not going to be here physically because who came to the flag on Saturday? Hey, hi. Kawan Aminah katanya. Kawan Aminah. Yang dia tu kan yang depan tadi, nombor 2 tu. Dia yang cantik kan? Mana? Yang pakai spek. Advocate and solicitor from Mrs. Myra Fina Firzana Co. and currently specializes in corporate and conveyancing matters and also had been in practice for 5 years. Hi. Aku tak perlu cakap apa-apa sebab saya faham. Wei Zaha. Hi. No. Okay. Macam siapa dah ke Zaha? Hi
Harlem Shake. Macam ini. Aku suka background. Aku suka background. Tadi ada buat calculation. Mami dia tolak ni dengan ni. Okay. Tolak ni dengan ni. Tetap schedule. Tolak ni. Betul ni. Tak. Ni full payment of purchase price. So memang dia akan tolak daripada purchase price. Okay. So sekarang ni SPA kata. SPA kata Anis. I'm showing this to you guys where it's very rare for a lot of students to calculate all of these. And you know siapa yang calculate benda ni? Ha, let me show you guys. Cin cin cin. Muka matematik sangat. Mat awak berapa? A. Tiba. Tadi macam lain. Hari ni malam Ahad. Kita orang dekat fakulti. Kita dah survive macam-macam dah. Including kita dah survive fire tau. I mean like sekarang pukul 9. Supposedly kita dah balik tau. Bukan dah balik. Ha. Kita mana dekat rumah pun. Ha, tapi tengoklah kita kat mana sekarang. Kita datang balik. Yeah. Tengok kita kena naik tangga baru tingkat. Ini patutnya pagi Isnin tadi. Sampai Ahad kita naik tingkat. Tingkat 7. Ha, bayangkan. Ha. Wait, Damn ya. Cuba teka aku berapa Syah tanya. Pukul tu. So esok saya mention pukul 8. But for sure kita orang akan datang kelas evidence. Mesti datang. Okay, kita orang pelajar yang kan yang tak datang kelas kalau submission. So kelas evidence esok kita datang eh. Tapi apa khabar dulu kena submit file. Tolong guys tolong persisah balance ada macam mana Flintstone punya. Dengan balance kan apa kan nanti kena pay redemption sum and balance developer kan. Kita balance tak izin nak record. Kita belajar daripada kesilapan. Mami duit zakat. Ha? Kenapa? Tiba dah. Maklum dah pukul 3 eh. Minta maaf kalau ada apa-apa kecelaruan. Dia gelap luar. Ya, saya tak edit. Ni kan untuk mu. Oh, ni Allah. By the way, we're not doing anything yang involved in dalam crime lah. So, the other four academic purposes. Selamat. Lah, happy belated. Berapa ni? Dia dekat sini. Jauh tau. 30 minit tu jauh. Mental kan sampai sana pun apa? Yay! Kau baik. Mereka boleh juga apply for something. 2 million.